RPM. 1,000 RPM. 1,200. 1,200. 1,400. 1,400. 1,600. 1,600. 1,800. 1,800. 2,000. 2,000. 2,200. 2,200. 2,400. 2,400. 2,600. 2,600. 2,800. 2,800. 3,000. 3,000. 3,300. 3,300. 3,600. 3,600. 3,800. 4,200. 4,200. Going back down. 5 RPM. All right, we're in low gear. 235 RPM. 260. 280. 280. 305. 305. 330. 330. 350. 350. 390. 390. 425. 4.25. 460. 460. 500. 500. That's it. That's it.